struggle lah bila time bekerja tu, time cakap English dengan diorang pun kadang-kadang macam ayam dengan itik kan. Kita faham lain, diorang faham lain. Nama Nazrubin Bidin, kerja dekat Shah Alam dalam bidang engineering. Memang kerja tu memang dia collaborate dengan Japanese. Kita orang punya shoulder kita orang adalah Japanese lah. So memang almost every month dia orang akan datang, akan ada meeting dengan kita orang. Memang nak tak nak memang kena bercakap lah. Kita bercakap English dengan dia orang pun kadang-kadang macam ayam dengan itik kan. Kita faham lain, dia orang faham lain. Struggle lah. Dia orang ada that teknologi tu. Bila kita nak belajar dengan dia orang, kita rasa macam dia orang ni kedekut. Dia orang tak nak share. Tapi sebenarnya dia orang tak faham soalan kita. So susah lah benda-benda macam tu. Dulu pergi training, company lama hantar untuk training dekat di Tokyo lah. Masa pergi tu memang zero, tak tahu apa-apa. Yang tahu pun nombor je. So masa tu kita orang struggle. Nak cari tempat makan halal, nak naik train, nak tanya kedai. Memang susah lah. Nak tanya orang tu, orang memang tak faham masa tu. Apa yang dia membantu? Memang sangat membantu. Saya rasa dari segi nak kenal benda-benda basic kan. Hiragana, katakana, numbering. Tak sampai 2 bulan kot dah boleh. Engineering ni memang banyak dengan numbering kan. So benda tu membantu. Bila dalam kelas tu, conversation tu in Nihongo. So benda tu kita familiarize kita punya telinga kita dengan apa yang diorang cakap. Dan kita apply lah time kerja. Macam baru-baru ni saya pergi ke Jepun, company hantar. Benda-benda yang basic words tu, boleh lah pakai kat sana lah, diorang pun seronok lah. Yang bestnya, setiap orang dalam DLA tu, diorang supportive dan supporting. Nak tanya soalan pun, kita jangan risau kena gelak. Dalam DLA, no such thing. Ada satu moment yang ada Nihonjin datang ke Malaysia, dia macam impressed lah. Kita orang bersembang tu dalam bahasa Jepun. Macam first time jumpa diorang, masa awal-awal masuk kerja dulu, kita try lah kan, berhajimi master dengan diorang kan. So, diorang pun macam, sukoi, Jozu ni. Bila dah tahu certain words, so diorang pun happy lah dengar. Cumanya bos masa tu macam, awal sangat lah kau di, apa, bagi tahu kau boleh cakap, nanti kan diorang tak boleh nak kutuk-kutuk kita. Tapi macam dengan customer pun ada, diorang datang, diorang nakkan kita orang punya expertise, everything semua. Okay, kita boleh tengok lah dekat certain area yang mana kita boleh be more competitive, everything semua kan. So, sikit sebanyak boleh membantu company jugalah. Dia beri peluang lagi sekali, dapat pergi baru-baru ni. Pergi ke area Tokyo dengan Osaka. Pergi dengan ada ilmu sikit. Of course lah yang dah pandai cakap, lepas tu pergi. Terasa macam, berguna juga aku kat sini. Berbaloi lah aku bayar tiap-tiap bulan pada DLA untuk DLA ajar. Dan bila dah pergi, kita apply apa benda kita belajar. Memang sangat berbaloi. Nihonjin yang datang ke Malaysia ni, bila time diorang melepak, minum kopi, diorang sesama cakap tu, kita rasa lah kita faham apa benda diorang cakap. Tapi yang lagi nampak berbeza tu bila kita kat sana. Just nice lah. Alhamdulillah.